Masya Allah. Allahu Akbar, Alhamdulillah Arab. Allah, banjir. जाना है नहीं नहीं ना ना Caramba, mosquera. Ayo.
Dek. Masyaallah, alim lahat banjir ha. Assalamualaikum. Kem halang sih dek? Alhamdulillah. Oh macet. Anda nak beli apa sih dah? Saya abah kalah tidak. Hah? Abah. Abah? Maksud kita? Ah. Mas abah habari. Habari. Ini main ada suruh surah. Beri. Ana ini sawi video, badan sawi YouTube.